Saya pernah dengar bahawa orang yang selalu pergi ke masjid, surau atau penyemaah dah pergi dengar mengajarkan diberi sebuah kenderaan untuk melalui titian sirat. Tak payah meniti dah. Betul ke? Jawabnya betul. Kerana ada sebuah hadis da'if walaupun tidak sahih, tapi untuk targhib wa tarhib boleh kita riwayatkan. Iaitu orang yang sentiasa melazimi sembahyang jemaah, orang ini berkenderaan di hari akhirat. Bila sebut hari akhirat, termasuk meniti di atas sirat. Nampak? Benda ini tidak wajib kita i'tiqad, tapi tidak ada pelik dan mudah bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala.